And ada terminologi dalam predictable which is shielding effect. So once again, kita tak nak tengok ayat-ayat panjang ni. Jom kita terus directly tengok gambar aja. So dekat sini kalau korang tengok ada different shade lah for warna green ni. Yang ni yang paling lemah, yang this one agak bold sikit and makin bold and makin gelap lah dalam ni. So sebenarnya itu adalah saya nak membezakan orbital dia masing-masing. So let's say lah this one kita ada first orbital dengan 2 elektron and then kita ada orbital dengan energy level yang berbeza. Jadi kalau korang tengok dekat sini, kita ada negative charge elektron dekat dalam and ada negative charge elektron dekat luar. So apa akan berlaku? Of course lah kalau kita ikut logik, positive charge dengan negative charge akan saling attract each other. Manakala negative charge, which is sama charge dia, akan adanya repulsion antara each other. So inilah yang dikatakan electron mutual repulsions, bila elektron-elektron ini saling menolak antara satu sama lain dengan different orbital yang mereka ada. So bila dorang ni saling menolak masing-masing, inilah yang akan menyebabkan dorang punya size atom ini akan bertambah sebab yang ni akan semakin tertolak keluar. Yang kat dalam ni pun tertolak juga lagi keluar. Yang ini pun tertolak lagi keluar. Yang akhirnya menjadikan saiz bagi atom ini lebih besar. Okay. Jadi disebabkan inilah akan adanya decrease in attraction between electron and the nucleus. Sebab jarak antara nukleus dekat tengah ni semakin jauh dengan jarak elektron yang paling terluar. Okay, jadi dia punya konsep adalah kalau different orbital maka akan ada mutual repulsion yang lebih efektif untuk kita lihat kesannya. Tetapi kalau same orbital, benda ni akan jadi less efektif. Why? Sebab dia still ada tau shielding effect ni. Sebab electron charge ni memang akan saling menolak each other walaupun dalam orbital yang sama. Tetapi kekuatan ataupun pengaruh bagi electron repulsion ini telah pun diatasi oleh kita punya ZEF yang kita belajar semalam, which is effective nuclear charge, lebih mempengaruhi size atom bagi atom-atom yang ada elektron dalam satu orbital yang sama. Tapi dekat sini kita ada letak lagi satu nota, walaupun dia less effective, S orbital mempunyai electron repulsion yang lebih greater daripada orbital-orbital lain. Why? Sebab kalau korang tengok dalam S orbital, dia berbentuk bulat sahaja and usually normal dia punya size akan lebih kecil berbanding orbital-orbital yang lain. So, bila berlaku macam ni, kalaulah kita ada 2 elektron, satu dekat sini, satu dekat sini, space yang dorang ada adalah lebih kecil dekat S orbital berbanding dekat P orbital. So, that distribution inilah yang menyebabkan repulsion ini akan lebih strong sebab dia lebih kerap bertembung. Berbanding yang ni, susah dia nak bertembung dengan each other. Okay, so lepas kita dah tengok konsep, jom kita tengok cara nak jawab soalan examination. So question dia, down a group size of the atoms increase, explain why. Okay, jadi sama je, which is yang first point kita akan cakap, number of electron of each element increases lah bila kita pergi down a group. And then second point pula, kalaulah tambah elektron, of course lah, ini akan menyebabkan atom itu ada larger principal quantum number, which is N ataupun kita punya energy level, since electron are added into bigger orbitals. Jadi yang this one is 2 electrons, and then kalau ada lagi tambahan electrons, kita akan tambah lagi satu shell dekat luar. Lepas kita dah mention bahawa adanya penambahan shell, penambahan orbital, barulah kita cakap akan ada repulsion occur antara elektron yang bercharge negatif. Jadi bila ada repulsion, of course shielding effect kita pun akan bertambah. So, akhirnya elektron ini akan semakin menjauh daripada nukleus dekat tengah, causing the attraction daripada elektron paling luar dengan nukleus, dengan proton dekat nukleus akan semakin berkurang. So, lepas tu kita kena buat conclusion bahawa size of atom akan bertambah.